Makluman semua, seperti mana kita sedia maklum, kita sekarang dah masuk bulan November dan uh, untuk Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM, uh, khasnya di negeri Pahang kita ni, kita dah masuk tahun ke-10 lah sebagai Sekretariat Pengurusan Bencana peringkat negeri dan juga daerah dan... Uh, Alhamdulillah persediaan uh, bermula dengan baik daripada awal tahun hari itu daripada pertengahan tahun dan bagi pihak APM sendiri persediaan yang kita buat bermula daripada selepas uh, hari Malaysia hari itu KPI kita selepas hari Malaysia kita terus buat persediaan bulan September yang mana kalau kesiapsiagaan kita dari aspek sumber manusia uh, lebih kurang 867 orang pegawai dan anggota yang mana Uh, Pengembelingan ini uh, 11 daerah di negeri Pahang ni lah yang mana dulu lebih kurang setiap daerah anggota ataupun pegawai yang aktif ni lebih kurang uh, 60 ke 70 orang jadi puratanya uh, 700 so tahun ni kita uh, pertingkatkan lagi untuk pengambilan terutamanya anggota sukarela sebab seperti sedia maklum APM ni, Angkatan Pertahanan Awam ni kekuatan kita anggota sukarela di peringkat bawahan, di peringkat komuniti jadi dia faham Situasi yang berlaku di kawasan-kawasan uh, mereka. Jadi itu antara persiapan-persiapan awal kita lah. Termasuklah persiapan dari aspek logistik kita. Ha, ini sangat penting. Yang tadi sumber manusia. Yang logistik kita keseluruhan, uh, kita ada dua. Satu kenderaan darat dan satu kenderaan air. Sebab berbicara mengenai monsun timur laut, banjir dan sebagainya. Kita tak boleh larilah daripada uh, kenderaan uh, air juga. Kenderaan darat kita berbagai lah macam 4x4, lori, ambulans. Lori ni sangat pentinglah sebab kalau banjir yang agak tidak signifikan tinggi, kita pakai lori kita, lori 3 tan, 5 tan untuk redah kawasan banjir. Kita ada lebih kurang 50, 56 buah keseluruhan dan kenderaan air ataupun kenderaan penyelamat air ni kita ada lebih kurang 68 unit. Yang ni termasuk jenis-jenis uh, macam boat, ah uh, boat aluminium kita ada boat fiber, kita ada boat uh, yang macam pelampung tepi tu kan, uh, kita panggil uh, rigid inflatable boat, RIB. Dan kita ada juga uh, boat amphibia. Boat amphibia ni yang dua alam tu, yang mana uh, darat pun kita boleh lalu, air pun kita ma boleh masuk. Kita ada dua, uh, kita ada empat, Alhamdulillah, di Pahang ni. Uh, dua daripada APM sendiri, daripada pejabat yang letakkan di peringkat negeri. Dan dua lagi, Alhamdulillah, untuk kerajaan negeri Pahang ni, Uh, perolehan 2 tahun lepas kita ada maksud di tempat di, tem di kita uh, di tempat kita ni untuk operasi apabila bencana banjir dan kerajaan negeri Pahang Alhamdulillah lah cukup menyokong uh, kita punya aspek pengurusan bencana ni. Alhamdulillah uh, negeri Pahang kita di Malaysia ni antara uh, dia peruntukkan untuk pengurusan bencana ni dia ada dua, satu daripada kerajaan pusat satu daripada kerajaan negeri sendiri. Jadi untuk kerajaan negeri tambahan peruntukan bagi aspek kesiapsiagaan bencana ini lebih kurang 10 juta tadi antara yang agak banyak peruntukan kepada negeri. Uh, peruntukan ini adalah untuk kepada more kepada uh, pembelian ataupun perolehan barang-barang keperluan bencana yang mana penyaluran dia kepada pihak JKM, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan barang-barang yang diper, di, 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 disediakan termasuklah barangan kering, Uh, kit makanan kita panggil ready to eat, yang ni ready to eat ni sangat penting sebab kita tak nak berlaku macam tahun-tahun dulu apabila berlaku pemindahan di waktu malam, jadi ada penduduk terjejas tu ke pusat pemindahan yang keadaan lapar dan sebagainya so, uh, pack ready to eat ni, dia boleh buka masuk air dalam tu, boleh panaskan apa semua boleh makan segera, kita nak mengelakkan daripada isu-isu yang dulu-dulu kan, kan, beberapa tahun tujuh tahun, lapan tahun lepas tu isunya penduduk yang terjejas yang dipindahkan lapar dan sebagainya so, ha, makanan lah dan peruntukan tu dibeli dibuat perolehan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat, JKM difahamkan telah dihantar ke seluruh daerah dah pengkalah hadapan dan sebagainya jadi benda tu betapa seriusnya kita di peringkat negeri pahang ni JPBN, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana ni sangat serius untuk kesiapsiagaan awal dalam musim monsun timur laut ni. Kita dalam pengurusan jabatan kuasa bencana ini sangat baik kolaborasi kita di antara uh, Jabatan Meteorologi, JPS, uh, JKR termasuklah rakan-rakan yang sokongan kita seperti JMG dan juga hidrografi, Jabatan Hidrografi yang mana uh, kita sedia maklum bahawa uh, pemakluman mengenai air pasang ni telah dimaklumkan awal. Dan kita rasa publik pun tahu sebab sekarang ni MaxSource sangat-sangat bagus untuk uh, info dan juga maklumat ni. So apabila bulan pertengahan, kita panggil perigi ataupun bulan penuh. Ha, bulan penuh ni signifikan dia kebarangkalian untuk air pasang berlaku tu adalah tinggi. Dan kita dimaklumkan malam tadi pun di kawasan Rompin agak signifikan tinggi di bandar lama uh, Kuala Rompin. Dan Alhamdulillah, uh, uh, pemakluman permak awal, di daerah Kuantan, Rompin dan juga Pekan ni kita maklumkan kepada APM kita untuk membuat tinjauan awal. Sebab dia air pasang ni ada beberapa waktu mengikut kepada jadual dia, high tide dia, jadual air pasang tu dan pasukan-pasukan uh, penyelamat pantai kita, kita ada lifeguard kita akan melihat dan juga memantau. Itu yang pertama dan yang keduanya kalau kawasan-kawasan berisiko tu mungkin rumah orang berhampiran tu dia punya air pasang tu agak signifikan tinggi dia kita nasihatkan kepada orang awam untuk tidak bermain di kawasan gigi air dan sebagainya. Dan semalam di, di Kuala Rompin tu juga kalau ikutkan, um, uh, kita dah beritahu kepada penduduk, cuma penduduk tidak, tidak apa ni, dia, dia orang komuniti situ dia tahu dan paras kenaikan air pun tidak begitu tinggi lah. Paras biasa saja, walaupun melimpah dekat kawasan perumahan mereka tidak tidak terlalu tinggi dan tiada pusat pemindahan dibuka lah untuk uh, seketika itu dan Uh, untuk projection kita pun kita sentiasa maklum supaya sentiasa melihat sebab dia ada beberapa tarikh dia uh, yang yang telah disediakan oleh pihak hidrografi. Itu perkara yang sangat bagus kepada kita sekarang ni termasuklah jabatan penerangan, uh, media masa, sosial semasa dan sebagainya. Pemakluman awal sangat perlu kepada semua masyarakat, orang awam, lemin dan sebagainya dan orang awam hendaklah melihat ataupun mendapatkan maklumat daripada uh, sumber yang sahih. Macam contohnya daripada Met Malaysia akan keluarkan uh, kenyataan uh, apa ni amaran hujan. Yang pertama angin kencang di kawasan-kawasan pantai, ombak dan sebagainya dan termasuklah uh, amaran dari aspek uh, air pasang besar ni ataupun air pasang tinggi. Jadi benda-benda beginilah yang sangat dititik beratkan sebab kita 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 harapkan supaya eh uh, kesiapsiagaan kita tu berlaku dengan baik dan kita selaku sekretariat telah memberi pendidikan awal kepada semua pemimpin setempat macam di Pahang ni tok 4 tok 4 pengurusi JPKK dan sebagainya dari aspek uh, apa ni eh si, uh, kesiapsiagaan awal uh, apa ni disaster management di peringkat community CBDRM kita panggil community based disaster risk reduction uh, yang ni Sebahagian besar daripada kawasan-kawasan yang uh, uh, kita panggil prone area ataupun hotspot dan sebagainya uh, jatuh kuasa berkenaan telah pun uh, telah pun diberi pendidikan awal bukan saja air pasang besar macam contoh walaupun di di temerloh ataupun jerantuk kan jadi kawasan hotspot berhampiran dengan uh, dengan sungai dan sebagainya di Rauk, bampiran dengan Sungai Dong dan sebagainya. Apabila siren bunyi awal, air meningkat cepat, so beritahu kepada penduduk supaya berpindah awal. Itu yang pertama. Yang keduanya kalau di kawasan pinggir pantai ini. Pinggir pantai ini macam kita bercakap mengenai air pasang tadi pun, apabila mendapat makluman daripada jawatan kuasa setempat, air pasang agak tinggi, mereka dah dimaklumkan di mana pusat pemindahan yang terdekat dengan mereka sekolah, balai raya, dewan dan sebagainya so mereka akan pergi di kawasan berkenaan cuma jangan terlepas pandang lah uh, uh, apa ni kita harapkan supaya bertindak cepat ha, terutamanya dalam kes air pasang tinggi dan juga hujan lebat di kawasan uh, rural jadi benda tu menyebabkan orang kata pertembungan ha, itu antara yang kita nasihatkan kepada orang awam kita punya maklumat mengenai um, ada 700 lebih 700 lebih uh, kawasan hotspot banjir di seluruh negeri Pahang di 11 daerah ni termasuklah di Cameron Highland. Cameron Highland ni walaupun hotspot banjirnya agak tak berapa signifikan tetapi dia hotspot dari aspek uh, landslide ataupun tanah runtuh sebab musim monsun timur laut seperti mana kita sedia maklum di Cameron Highland ni um, soil analysis ataupun kajian tanah dia agak lembap jadi apabila hujan lebat, kebarangkalian tanah longsor itu berlaku dengan agak agak tinggilah risiko dia. Itu antaranya. Macam contoh lembah bertam, kampung raja dan sebagainya. Macam di setengah-setengah kawasan yang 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 agak signifikan banjir ini, kalau kita ambil di Tembeling, di kampung Bantal. Sebab apa? Apabila berlaku hujan lebat di kawasan hulu, di antara sempadan Terengganu dan juga Kelantan, komposisi hujan ataupun uh, komposisi hujan yang agak banyak tu dia boleh membahagi dan hujan tu akan bermula daripada sana menyebabkan paras air sungai Tembeli ni akan meningkat dengan tinggi. Uh, kita, kita uh, untuk makluman semua juga sepanjang 459 km yang melibatkan lima daerah Sungai Pahang yang terpanjang di Semenanjung Malaysia kita daripada Jerantut sampailah ke Pekan dan travel time dia air itu mengambil masa lebih kurang 62 jam ataupun 2 hari lebih untuk sampai daripada hulu ke downstream ke hilir. Ha, jadi kalau katakanlah hujan lebat yang agak agak tinggi dan sebagainya, penduduk di kawasan pinggir sungai itu hendaklah bersiap siaga dengan segeralah. Ha, itu kita nasihatkan. Kita nasihatkan kepada semualah penonton ataupun yang mendapat info daripada JAPAN ini sangat bagus. Pertamanya cabaran kita agensi kerajaan kumpulan-kumpulan uh, pengurusan dan operasi jawatankuasa pengurusan bencana inilah termasuk daripada pejabat SUK sendiri daripada APM daripada jabatan-jabatan lain yang bersama-sama dengan kita menangani isu uh, masyarakat kita ni yang pertama apabila berlaku banjir dia akan cuba menularkan untuk menjadi yang pertama akulah yang pertama untuk memberitahu termasuk air pasang besar, hujan lebat dan sebagainya. Uh, pemakluman daripada orang awam ni dia ada uh, pro dan kontra, ada baik dan tidak baik. Kalau kata memberitahu untuk ke, di kalangan komuniti mereka. Katakanlah contoh di kawasan saya ambil satu contoh di kawasan Kampung Batu Kapur di uh, Metakap. Jadi kalau dia beritahu hujan lebat air dah naik, okey orang kampung kita cepat pindah ke balai raya ataupun sekolah eh sekolah seberang Temeluh dan sebagainya. Okey bagus. Sangat baik kita puji benda tu sebab dia dia menjadi ejen untuk berpindah cepat. Okey itu yang bagus. Tetapi janganlah apabila uh, menularkan perkara berkenaan dengan situasi yang agak panik. Okey hujan lebat, nanti teruk dan sebagainya. Termasuklah salah seorang hamba Allah yang beberapa tahun lepas um dia mungkin agak pandai untuk menginterpretasikan aplikasi daripada uh, aplikasi daripada gadget yang mana di dalam dunia kita ni sangat banyak aplikasi tersebut aplikasi cuaca-cuaca prediction raining dan sebagainya tetapi yang rasmi dan sahih adalah daripada Mac malaysia sahaja sebab Mac malaysia ni dia mempunyai sumber yang sahih daripada Uh, daripada sumber-sumber satelit yang diperakui oleh pihak kerajaan Malaysia. Itu sahaja. Jadi maksudnya apabila analisis data sudah masuk kepada Met Malaysia, Met Malaysia akan menganalisis beberapa model. Jadi katakanlah contoh apabila angin kencang dan sebagainya. Jadi dia akan memberitahu ok uh, dalam dua tempoh beberapa hari lagi akan ada hujan lebat. Sebab tu dikeluarkan amaran kuning Uh, amaran jingga ataupun amaran merah uh, bahaya dan sebagainya. Jadi amaran cuaca begini dikeluarkan oleh met melalui pihak natma dan sebagainya lah. Uh, interpretasi daripada orang awam dan sebagainya menyebabkan mereka uh, uh, mentafsirkan aplikasi itu dengan cara yang agak peni. Oh nanti agak teruklah gini dan sebagainya ah ni pun beli orang apa semua tak boleh. Itu sangat-sangat tidak boleh dan Kemungkinan besar um, pihak um, berwajib ataupun pihak kerajaan dan sebagainya akan melihat perkara ini dan boleh diambil tindakan undang-undang. Sebab apa? Boleh menimbulkan kegusaran di kalangan masyarakat kita. Kita tak nak benda itu berlaku. Eh? Walaupun kita ada pengalaman banjir besar 2013, 2014, 2020, 2021 dan walaupun banjir besar itu berlaku maksudnya uh, pihak agensi kerajaan akan mengambil langkah yang perlu, tepat dan segera agensi kerajaan kita. Ha, jadi uh, pengembelingan dari segi aspek uh, apa ni, komunikasi, kita ada walaupun komunikasi kita mungkin dari segi handphone terputus dan sebagainya, kita ada pasukan-pasukan sokongan kita daripada NGO, radio amatur, 4x4 dan sebagainya. Jadi benda tu kita digembelingkan sekali untuk uh, faedah dalam pengurusan bencana secara keseluruhannya agak faedah kepada negara kita masyarakat kita nasihatkan berhati-hati dan janganlah mengambil sumber-sumber yang, yang yang tidak sahih dan sebagainya dan kalau boleh tu belia dan sebagainya bila dapat tu janganlah duk forward dalam semua grup dan sebagainya makcik-makcik kita risau dan sebagainya itu menyebabkan dan yang keduanya adalah mereka mengambil gambar-gambar ataupun video klip rakaman video ni yang tahun-tahun yang lalu Disebarkan kembali. Contohnya beberapa empangan yang famous di Malaysia ni di dikitar semula. Wow, ini berlaku runtuhan dan sebagainya. Bila kita semak balik dengan uh, pegawai daerah, pengusai jatung khas daerah kata, eh ini tak ada ni, ini benda lain. Ha, jadi benda ni menyebabkan rakan-rakan uh, media yang rasmi kita akan akan cukup uh, apa ni cabaran kepada mereka jugalah termasuklah kepada kita jawatan kuasa pengusaha bencana kita ni APM sendiri dan lain-lain rakan penyelamat kita lah setakat ni Alhamdulillah kesiapsiagaan kita berada pada tahap yang terbaik kenderaan pun telah diselenggarakan uh, apa ni life jacket kita pun kita semak semula ada yang dah expired kita tak boleh pakai kit makanan kita pun kita dah dapat dari pihak NADMA sebanyak RM3,000. Dan kita telah agihkan kepada daerah-daerah untuk siap-siaga awal. So kalau katakanlah uh, perpindahan berlaku, untuk permulaan awal kita bagi terus. Dan baru-baru ini pun, mesyuarat pengurusan bencana peringkat negeri Pahang, kita telah buat tiga kali, peringkat awal tahun hari itu, pertengahan dan yang terbaru pada dua minggu lepas, untuk melihat analisis semula. Manakah barang-barang ataupun keperluan-keperluan lain lagi. Sebab selain daripada hotspot uh, banjir, ada juga hotspot yang tidak dijangka kan. Ha, macam contoh di kawasan kampung A ni tak pernah kena, so bila kena uh, kampung yang bersebelahan yang telah ada pengalaman akan support dia untuk bantu apa yang perlu. Ha, sebab kita tahu juga uh, kita difahamkan Jabatan Pendidikan baru ni pun sangat uh, aktif untuk melihat semula pusat pemindahan sementara dari uh, uh, kalangan sekolah-sekolah mereka. Dan alhamdulillah kesediaan tu berlaku dengan baiklah.